Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dalam video saya kali ini, saya akan berbincang dengan korang, siapa lebih kuat sebenarnya, anjing ke kucing kan? Okay. Seperti yang kita boleh nampak, anjing lebih besar daripada kucing. Macam anjing-anjing tepi jalan tu, kau bayangkan nak lawan kucing. Kucing nak lawan anjing yang 3 kali ganda, bukan 3, 5 kali ganda lagi besar dia. Kau bayangkan. Tak payah bayangkan. Okay. So, takkanlah kita nak tengok kucing tepi jalan je. Okay, round pertama. Kucing tepi jalan, kucing tepi jalan lawan anjing tepi jalan. Kau rasa siapa menang? Senang je kot. Anjing lah. Sekali gigit dia dah mampus. Yang kedua, saya dah kembali. Okay, aku gelap sangat ni. Sekejap eh. Okay, saya dah kaji. Round pertama di tepi jalan kan. Anjing tepi jalan, aku cik tepi jalan, anjing menang. Saya ni tak pandai nak kaji, tak pandai cari kat internet. So, saya tulis lah anjing terbesar dunia ni. Lepas tu dia keluar lah anjing ni. Oh my god. Kau nampak tak? Aduh, tak nampak. Ni bapak besar. Tapi rasanya macam edit, sebab dia macam tak real, tak natural. Okay, so anjing yang saya tunjuk tadi tu lawan harimau mek tau. So berdasarkan apa yang saya fikir, apa yang saya fikir. Wih, kenapa saya terang kamera ni? Begitu. Okay, saya kembali. Tak tahu apa yang saya merepek ni. Okay, yang pertama, round pertama saya tak habis nak explain. Okay, anjing tepi jalan, anjing tepi jalan lawan kucing tepi jalan. Okay, kita tengok siapa yang layak menang. Okay, siapa yang lagi laju? Saya rasa kan, yang lagi laju tu anjing. Anjing lagi laju daripada kucing, sebab dia punya otot lagi besar daripada kucing. So mesti dia laju. Lepas tu dia punya, dia kan lagi besar, lagi besar, so dia merangkak lebih jauh. Lepas tu laju lagi. So kucing kan macam kecil sikit, dia laju tapi dia macam kurang sikit. Okay, bayangkan lah, dia kena tempat dia berlawan tu. Contohnya kalau tempat berlawan tu sempit, macam ada lubang tu masuk kan. Ha, dekat situ kucing boleh menang lah, sebab dia kan lebih kecil. Dia boleh masuk ke bawah tu, bawah meja kan, boleh lari. So itulah. So maksudnya anjing lagi laju daripada kucing, tapi kucing dia lebih macam ni, dia lebih fleksibel. Boleh, fleksibel. Anjing, kucing lebih okay, dah lah palau tu. Yang kedua, kekuatan. Oh my god. Okay, kalau kekuatan, rasanya dah jelas lah anjing lagi kuat daripada kucing kan. Kau tengoklah mulut dia besar, tangan kita kena gigit pun patah. Kau bayangkan kucing. Okay, kita buat keadaan, contoh satu kucing nak 5 anjing. Kau bayangkan, songgit kepala, songgit ekor, songgit kaki, songgit perut. Boom! Berderai perut dia. Okay, anjing menang kalau ramai-ramai. Kalau 5 kucing lawan 1 anjing, macam ni, anjing diserang, dia kuat. Weh, tak, dia kuat, dia laju. Dia kuat dan laju. Dia kuat dan laju. Tapi kucing, dia laju, tapi dia punya, dia tetap kuat sangat. Faham tak? Dia tak kuat, dia macam cakar, dia kan macam kecil sikit. So kalau anjing tu sekali gigit, dia terus ngap besar-besar. Kalau kucing dia kan macam kecil-kecil, gigit-gigit. So kalau 5 kucing lawan 1 anjing,
Saya rasa kucing menang kot. Kucing menang. Kucing menang. Sebab mestilah anjing tu takut lawan 5 kucing kan. Dia cakar, mesti luka ni. Eh, tu kalau anjing tu takut, dia kena anjing yang berani. Wish, tak main kan. Macam nak cakap, anjing berani. Dia tadi tak takut lah dengan kucing tu. Sebab sekali digigit, sekali digigit dia, satu kucing dah boleh mati dah. Kalau dia gigit 5-5-5, mati. Cuba kau bayangkan, anjing tu 1-5 kan. Lepas tu dia pergi lari pula. Lepas tu kucing tu, kan dia lebih berani sebab dia dah 5-1. So dia akan cakar sampai anjing tu kalah. So kalau anjing tu berani, dia akan gigit seekor kucing tu, dia akan mati. Tu anjing akan menang. Nah, begitulah. Dahlah. Rasa anjing lagi kuat daripada kucing. Anjing lawan dinosaur. Okay, ini sajalah video saya kali ini. 6 minit saya membebel, tak apa-apa. Okay, jumpa korang dekat video seterusnya. Pusing sekali.